Berikut silakan yang berhormat Tenggara. Alhamdulillah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang Dipertua bagi ruang pada Tenggara untuk bahas Belanjawan Mandari keempat, Belanjawan Rakyat 2026. <tuh> Tanya kepada Kerajaan tentang Belanjawan 2026, usaha Kerajaan kukuh dari tahan ekonomi negara, pastikan kejahatan rakyat terus menjadi keutamaan, teringat tema dahulu. Satu Malaysia, rakyat didahulukan pencapaian diutamakan. Belanjawan 2026 memperlihatkan komitmen kerajaan urus kewangan negara secara berhemah berpandukan prinsip kebertanggungjawab fizikal tidak mengelepikan keperluan rakyat. Tuan yang Di-Pertua, Tenggara ingin memulakan dengan menyampaikan hasrat orang Tenggara yang yakin dan percaya bahawa sekiranya kita melangkah ataupun melakukan semula penilaian kepada sistem cukai kita mungkin boleh menambah lagi nilai kepada kutipan pendapatan negara yang boleh memberi faedah kepada memperkasakan lagi belanjawan ini sebagaimana gesaan Bank Dunia uh, untuk Malaysia melaksanakan semula GST pada 4 Februari 2025. Secara konsisten, Tenggara seru uh, supaya melaksanakan GST, 172 negara dah laksanakan, Jepun 10%, Korea 10%, Singapura 9%, Thailand 10%, 7% dan Indonesia 11% dan lima negara ini adalah lima negara yang Negara yang HGHV juga sebagaimana yang dihasratkan oleh pelanjawan kita dan juga RMK yang ke-13. Dan Tenggara percaya jika kutipan cukai adil dan berkesan dapat diimplementasikan sumber untuk melaksanakan banyak perancangan mampu dilaksanakan. Jadi kita boleh kurangkan kebergantungan kepada Petronas dengan pendapatan daripada GST lebih stabil berbanding hasil minyak yang bergantung pada harga pasaran dunia. Dan keduanya timbalan Menteri KKDW ada di sini saya ucapkan tahniah alhamdulillah merekamkan. Pertambahan lebih 400 juta eh, kepada KKW, KKDW Naik ke 12.4 bilion, saya harap boleh memberikan uh, Kebaikan kepada masyarakat desa keseluruhannya Dan juga kepada risdah Tuan Yang Di-Pertua, saya mulakan dengan menyinggung beberapa perkara Daripada ucapan dasar Belanjawan ini <coughs> Saya merakamkan, Tenggara merakamkan ucapan tahniah dan penghargaan kepada Pasukan Strategic Transformation and Advancement Resources (STAR) kerana menunjukkan komitmen luar biasa menerajui agenda reformasi perkhidmatan awam negara dan tenggara sambut baik perutusan, khas kepada peruntukan khas kepada pasukan STAR yang merupakan pelaburan strategik dalam usaha pendigitalan dan menjadikan jentera kerajaan lebih tangkas, telus dan mesra rakyat. Usaha murni kerajaan melaksanakan pelbagai inisiatif bagi tingkatkan kecekapan perkhidmatan kerajaan, perkasa My Digital ID, bangunkan lebih banyak aplikasi digital melalui unit government tech langkah tepat pada era globalisasi kini. Walau bagaimanapun Tenggara ingin bertanyakan beberapa hal. Pertamanya apakah langkah kerajaan dalam melatih semula dan meningkatkan kemahiran reskilling upskilling penjawat awam agar selaras dengan keperluan digital dan perubahan zaman? Adakah terdapat peruntukan khas ke atas perkara berkenaan? Keduanya bagaimana kerajaan memastikan bahawa sistem digital yang dibangunkan benar-benar mesra pengguna khususnya untuk golongan warga emas dan masyarakat luar bandar. Adakah kerajaan mempunyai rancangan untuk mengintegrasikan semua perkhidmatan uh, digital agensi kerajaan ke dalam satu platform bersepadu agar memudahkan rakyat? Kedua ada berkaitan dengan UTC dan RTC. Tengah ucapkan juga tahniah sekali lagi peruntukan 76.6 juta untuk bangunkan UTC ke-24. Walaupun ia adalah dasar yang telah dilaksanakan oleh Kerajaan Barisan Nasional di bawah pimpinan Datuk Seri Najib dahulu. Tetapi perkara yang baik wajar diperteruskan. Banyak lagi inisiatif yang dinantikan rakyat yang kerajaan boleh pertimbangkan kembali pelaksanaannya seperti kedai rakyat, klinik satu Malaysia dan sebagainya yang boleh bantu rakyat mendepani masalah kosa hidup yang tinggi dan meringankan bebanan. Selain UTC, Tenggara juga berharap kerajaan perkasa semula RTC memudahkan rakyat luar bandar terhadap akses perkhidmatan awam yang berkesan. Jadi Tenggara ingin bertanya adakah terdapat sebarang perancangan oleh kerajaan untuk memperluaskan jaringan RTC ke kawasan luar bandar yang masih belum mempunyai akses kepada kemudahan ini. Dan di Tenggara sikit saya singgung ada satu bangunan pusat transit pelancongan kota tinggi dahulu pernah dirancang untuk diwujudkan sebagai RTC. Jadi kalau ada dalam kerangka itu wajarlah dilaksanakan ataupun dibenarkan RTC di pusat transit pelancongan kota tinggi which is di Batu Empat, paling Tenggara. Tuan Yang Dipertua, seterusnya adalah berkaitan dengan subsidi bahan api RON95. Ah, uh, dengar ucapkan syabas kerana membuat keputusan beras, berat, uh, berani laksanakan subsidi minyak RON95 bersasar, kekang ketirisan, beri penjimatan antara rm 250 hingga 4 bilion 2.5 hingga 4 bilion setahun kepada negara. Dan subsidi bahan api secara pukal selama ini sebenarnya banyak mengalir kepada ah uh, Uh, orang asing yang bekerja di sini ataupun yang berada di sepadan baik di Thailand dan juga Singapura. Jadi adakah pihak kerajaan bercadang untuk mengkaji semula had kota 300 liter <coughs> supaya secara berkala berdasarkan trend penggunaan memandangkan negara kita memiliki pelbagai cuti perayaan termasuklah pada tahun hadapan kita akan ada tahun melawat Malaysia. Jadi mungkin penggunaannya tinggi jadi mungkin kerajaan boleh melihat untuk mengkaji 300 liter ini. Dan apakah langkah yang diambil oleh kerajaan dalam memastikan tiada pengusaha stesen minyak yang cuba mengambil kesempatan ke atas subsidi yang diberikan. Ketiganya berkaitan dengan subsidi RON95 ini, adakah pihak kerajaan melibatkan NGO-NGO, eh? masuk NGO-NGO kepenggunaan, NGO-NGO perkhidmatan uh, kereta sewa dan sebagainya, termasuk juga majlis-majlis belia negeri ataupun majlis-majlis belia daerah untuk sama memantau pelaksanaan uh, uh RON95 ini, kan? supaya dia lebih berkesan. Dan yang terakhirnya berkaitan dengan Ron Latifah ini saya menyampaikan seorang orang kota tinggi. apakah langkah yang diambil oleh kementerian untuk menangani kepenggunaan rakyat di pedalaman yang jauh dan tiada akses kepada pam minyak contohnya di daerah saya di Sedeli Kota Tinggi eh? sebelum ini pun di, Sedeli memang tak ada pam minyak jadi rakyat-rakyat rakyat di sana beli guna pam yang pam dekat kedai itulah so harganya dimakap sedikit so bila harganya dah rm ringgit sen sekarang ini pada peringkat jual beli di sebelah sana harga dah jadi RM3.20. Sebab apa? Sebab toke kedai tak dapat nak beli guna IC dia sebab ada had. Jadi bila dibeli untuk kegunaan masyarakat di Sedeli, dia menaikkan harga. Jadi perkara ini mungkin ada mekanisme benda masih baru tetapi kerajaan dimintalah untuk memikirkan mekanisme supaya boleh menangani masalah ini iaitu Ruan Netify ini penyasarannya di kawasan-kawasan dalam yang mungkin ganggu. Ini tak termasuk lagi Sabah dan Sarawak. Ini saya sebut di Kota Tinggi Johor. Eh, berlaku di Sedeli. Kalau di Long Seridan agaknya, Tutur Baram, Kampung Matugun, Matugung dan lain-lain itu mungkin lebih lebih sukar. Tanya di betul, seterusnya adalah berkaitan dengan pendidikan, pendidikan digital. Yang berhormat, sebentar. Saya tumpang sikit. Saya. Yang berhormat, kadang masyarakat pendalaman, ya, saya. macam mana yang berhormat cakap tu kan. Jadi mereka ni kadang tak tak faham RM1.99 tu dengan RM2.60 tu. Ha, kerana yeah. mereka nak pergi membeli tapi mereka tak dapat RM1.99 tu. Yeah. Jadi apakah kategori kerajaan ni yang menentukan siapa layak, siapa tak layak? Adakah ah. perlu berlesen ke? ...perlu ada kereta ke... ...ini yang selalu dihadapi kalau orang asli lah... Yeah. ...macam mana yang bapak bercakap cakap tu... Yeah. ...jadi saya rasa elok kerajaan jelaskan lah perkara ah, ni... ...tumpang okay. kan. Jadi saya minta lah... ...persoalan daripada Timbalan Speaker juga dimasukkan dalam... ...ucapan inilah... ...dan... ...betul ya Speaker... ...jadi sebab memang perkara ni baik tetapi... ...pengenalannya yang baru itu agak kesan kepada pelaksanaan... ...jadi kita bimbang kita nak buat benda baik tapi datangnya marah kepada rakyat. Jadi minta kerajaanlah untuk kaji. Seterusnya tuan timbalan speaker adalah berkaitan dengan pendidikan digital. Kita tengok ada 66.2 bilion diberikan kepada Kementerian Pelajaran Malaysia ini dan digunakan bagi diharapkanlah tenggara yakin digunakan bagi memperkukuh infrastruktur pendidikan digital negara juga perlu dilakukan. Ini membuktikan kerajaan komited percepatkan transformasi pendidikan dan ia merupakan pelaburan strategik untuk lahirkan generasi celik teknologi yang kreatif dan juga inovatif. Tenggara berharap, berharap melalui bajet 2026 kerajaan perluaskan program sekolah digital madani eh? dan merayulah Tenggara merayu lengkapkanlah sekolah dengan smart TV. Saya yakin dan percaya semua ahli-ahli yang berhormat parlimen ini memang didatangi oleh pihak sekolah minta smart TV. Kalau di Tenggara ni yang timbalan speaker ada 11 sekolah menengah, ada 44 sekolah rendah semua minta, ini tak termasuk lagi sekolah agama kerajaan negeri Johor. Jadi untuk pihak Kementerian Pelajaran ni bila sentuh tentang pendidikan digital sebelum perkara-perkara hal-hal yang lain tu, infrastruktur untuk pendidikan digital ni hendaklah kita sediakan. Jadi Tenggari ingin bertanya, apakah rencana ataupun carta kerja, catatan dan jadual pelaksanaan yang dirangka oleh kerajaan dalam bajet 2026 onward untuk pastikan agenda pendidikan digital ini terlaksana. Contohnya, tahun ini sasarannya berapa biji ataupun berapa buah smart TV hendak disediakan. Berapa banyak latihan yang hendak diberikan kepada guru-guru kita berkaitan dengan pendidikan digital. Jadi kalau pe perkara itu Kementerian Pelajaran boleh jadualkan, kita sebagai ahli yang berhormat dan rakyat di peringkat bawah pun boleh menilai bahawa ketersediaan ataupun kesungguhan kerajaan ini untuk mendigitalkan pendidikan dapat jelas dilihat. Jadi kita taklah nak bertanya selalu. Jadi bila ada peruntukan besar 60 60.2 bilion ini, Tenggara berharaplah agar memberi juga pandangan yang serius kepada pendidikan digital ini tak termasuk lagi dengan bilik darjah pintar, tak termasuk lagi dengan perkakasan uh, penggunaan artificial intelligence in education yang boleh memudahkan lagi capaian pelajar. Seterusnya tuan yang dipertua adalah berkaitan dengan pembangunan negeri, Tenggara ucap terima kasih kerana pengumuman pindah pembinaan jalan Keluang, Renggam Layang-layang Jalan Kota Tinggi Keluang yang ini sebenarnya taklah directly ada kena mengena dengan Tenggara sebab namanya tak disebut tetapi jalan itu keluang renggam layang-layang jalan Kota Tinggi Keluang memang digunakan oleh rakyat Tenggara jadi Tenggara ucapkan terima kasih ambil kesempatan terima kasih yang amat berhormat PMX dan zon ekonomi khas Johor Singapura JSSZ Tenggara amat berharap sekiranya dimasuk, dimasukkan dalam ucapan yang amat berhormat PMX semasa belanjawan SEZ ini diharap sangat dapat melibatkan juga wilayah selatan Tenggara sebab kawasan itu daripada Johor Bahru itu masuk sampai ke hujung Kulai saja. Kulai ini sepadannya adalah Parlimen Tenggara. Parlimen Tenggara ini besar juga. Ada lebih kurang 80 ribu penghuni. Jadi kita nak yang selatan tu kalau boleh dijilat oleh SEZ ni supaya kita pun mendapat limpahannya. Sebab kita ada kawasan pembangunan wilayah pantai timur dia sampai Mersing saja. Tadi Mersing ada, sekarang Mersing tak ada. Tetapi yang untuk ini dia tak sampai ke Tenggara. Sebab apa? Sebab ada potensi di Tenggara untuk dijadikan sebahagian daripada wilayah ini kerana di Tenggara itu ada kolej <coughs> Yayasan Pelajaran Johor yang boleh beri manfaat rangsangan kepada TVET dan juga talent kepada SEZ. Dan juga di Tenggara itu juga ada terdapatnya Bandar Tenggara Industrial Estate yang saya rasa kalau dimasukkan sedikit dalam SEZ, insyaAllah dia boleh memberi manfaat kepada negara dan juga negeri dan tuan yang dipetua akhir eh uh, seterusnya berkaitan dengan SEZ ni juga adalah berkaitan dengan uh, sekolah berasrama penuh lah kalau boleh diadakan sebab daerah di Johor ni ada 10 um, satunya Kulai Kulai ini saja yang tak ada sekolah berasrama penuh jadi saya harap dalam belanjawan ini ataupun perancangan yang mendatang KPM ambil SEZ juga mungkin boleh jadikan sekolah berasrama penuh TVET pertama boleh dibina di kawasan Tenggara ini, terlanjurlah ada kawasannya uh, yang luas sama ada di YPJ ataupun di Tenggara yang berkaitan dengan tanah-tanah kejora yang Bapak Menteri Belan Menteri ada kat sini boleh buat kolaborasi, sinergi supaya satu sekolah berasama penuh dibina dalam Parlimen Tenggara untuk menjadi sekolah berasama penuh pertama dalam daerah Kulai. Kita ada 10 daerah, Kulai saja tak ada sekolah berasama penuh. Jadi saya haraplah boleh dipertimbangkan. Dan Seterusnya adalah berkaitan dengan TIVET, Tuan Yang Dipertua, Tan Sri Yang Dipertua. <coughs> Belanjaan 2026 uh, mengangkakan 7.9 bilion eh, uh, peruntukan untuk TIVET perkukuh ekosistem bukan sekadar angka tetapi cerminan kesungguhan kerajaan. Jadikan TIVET pemacu ekonomi baru serta jambatan peluang sosial bagi golongan muda. Eh. Namun kita juga perlu bersikap realistik dan berhati-hati. Pengalaman lalu menunjukkan bahawa sebahagian besar peruntukan TIVET yang sering tersekat dek birokrasi, pengurusan dana yang tidak cekap mengganggu proses pendidikan ini. Jadi Tenggara menyeru 650 juta yang diperuntukkan kepada Perbadanan Tambung Pembangunan Kemahiran PTPK digunakan sepenuhnya bagi penyaman latihan kemahiran bukan diserap untuk program bersifat promosi atau geran jangka pendek. Hanya dengan cara ini akses latihan benar-benar sampai kepada belia yang memerlukan. Dalam masa sama, 3 bilion melalui HRD Corp dan 45 juta melalui Majlis Tibet Negara wajar dilihat sebagai langkah progresif ke arah TVET moden berteraskan teknologi tinggi digital, artificial intelligence dan peralihan tenaga. Usaha memperkenalkan artificial intelligence kepada pelajar tahfiz, menaik taraf aktek sya'alam serta pembinaan kolej baharu di Sabah, bukti TVET kini bergerak ke arah inklusif dan berimpak nasional. Kita harus skeptikal terhadap ketirisan tetapi perlu progresif dalam pelaksanaan. TVET bukan medan percubaan tapi pelaburan strategik masa depan negara. Biarlah belanjawan 2026 menjadi bukti bahawa setiap sen yang dibelanjakan menghasilkan satu belia berkemahiran satu keluarga keluar daripada kemiskinan satu bangsa menuju keunggulan Malaysia Madani jadi yang akhirnya adalah berkaitan dengan Tahun Melawat Malaysia yang kebetulan 2026 juga adalah Tahun Melawat Johor Tansri Speaker jadi <coughs> uh, tekad kerajaan untuk laksanakan Tahun Melawat Malaysia untuk tarik 47 juta pelawat dan menjana 329 bilion ringgit keuntungan amatlah uh, dihargai. Tansri kalau boleh saya minta seminit Tansri sikit je lagi. Eh? Dan Tenggara berpandangan oleh kerana pelaburan ini eh, 47 untuk jemput 47 juta ini menghasilkan 329 bilion jangkaan pendapatan. 705 juta yang diperuntukkan untuk visit Malaysia ini saya rasa wajar juga untuk dipertimbangkan tambah sedikit lah. Mungkin sehingga 1 bilion mungkin untuk bantu rancak sektor pelancongan negara dan 300 juta tambahan itu secara one off guna untuk naik taraf produk pelancongan luar bandar dan visit Malaysia 2026 bukan hanya peluang untuk menaik pelancong tapi peluang untuk bantu bina ekonomi luar bandar secara inklusif dan mampan dan berapa peratus peruntukan visit Malaysia 2026 diagih keluar bandar khususnya di negeri Johor bantu rancakan tahun melalui Johor 2026 juga Tenggara harap peruntukan dapat disalurkan seadilnya Pastikan segala manfaat inisiatif tidak hanya dikaut oleh syarikat besar dan kursus tertentu tetapi juga memberi faedah kepada rakyat biasa termasuklah pengusaha-pengusaha inap desa, eh, homestay dan juga pemilik-pemilik, pengusaha-pengusaha motel luar bandar, para nelayan petani, pengusaha makanan tradisional, kebudayaan yang boleh memberi janaan pendapatan kepada rakyat dan tenggara yakin sekiranya ia dilaksanakan kita mampu menghak upaya peluang pekerjaan kurangkan migrasi anak muda ke bandar selain itu Tenggara saran kerajaan laksana hubungan baik dengan NGO-NGO bantu promosi kawasan destinasi menarik seperti kawasan peninggalan sejarah, pelancongan sukan outdoor, sukan lasak, hiking dan juga cycling dan lain-lainnya. Dan sudah tiba masanya satu aplikasi perlu dibangunkan. Maksudnya satu aplikasi one stop center, klik saja di situ kita boleh dapat maklumat seluruh dunia boleh dapat maklumat tentang visit Malaysia. Dan saya cadangkan yang yang Muhammad Tansi kalau tidak kata surat-surat rasmi kerajaan Sepanyol ada QR Code berkaitan dengan visit Malaysia supaya kehadapan bila dapat surat tu kita boleh scan QR Code tu dan boleh menyampaikan maklumat tentang visit Malaysia dan di Tenggara misalnya kenapa kerajaan perlu buat hubungan dengan NGO-NGO ini sebab di Kota Tinggi kita ada TIC Tourism Information Center dan bersama dengan Persatuan Sejarah Daerah Kota Tinggi telah menemui beberapa monumen-monumen baik yang kita rasa biasa Tan Sri dekat tempat Tan Sri pun ada, dekat tempat saya pun ada tapi nampaknya ah, tempat langat pun ada. Nampaknya biasa tapi sebenarnya pada pelancong-pelancong luar negara dia adalah satu perkara yang luar biasa. Misalan contoh kalau saya boleh sebut di sini, sikit tansi. Uh, uh Tenggara, landing please. Okey, saya landing. Contohnya penemuan Kota Kara tahun 1528, Kota Sayung 1536, Kota Batu 1540, Batu Sawal 1587, Kota Tauhid 1623 dan beberapa makam lama daripada abad 16 dan 17. Dan saya dah pergi sendiri di Kampung Lukut di kawasan saya Parlimen Tenggara. Ada satu perkuburan, satu makam daripada tahun uh, 1890. Dan juga kunci air, kunci air lama yang dibina sekitar tahun 1800. Jadi perkara-perkara beginilah dengan penjimatan ataupun penambahan 300 juta tadi yang berbuat Tan Sri. Kita harap boleh membantu menyemarakkan lagi tahun melawat Malaysia dan tahun melawat Johor. Saya rasa itu saja daripada Tenggara Tan Sri. Tenggara mohon menyokong. Sekian terima kasih. Baik. Terima kasih. Sekarang saya jemput besut